dan perempuan. Ampui. Sekarang saya sedang mengacau dodol. Menggunakan pressure cooker Noxa. Hanya 12 minit kita boleh makan dodol ni. Rasanya sangat enak. Resepinya saya akan share. 2 cawan santan pekat. 2 cawan tepung pulut. 2 cawan gula timbang. Suku sudu garam. Setengah cawan air sejuk. Tepung beras 2 sudu. Tepung beras 2 sudu. Dan masukkan pandan. Dikaul rata dahulu di luar. Kemudian ditapis, baru masukkan dalam periuk Noxa selama 12 minit. InsyaAllah tuan-tuan akan merasa pulut yang sangat sedap. Dodol yang sangat sedap. Selamat mencuba. Ding ding.